yung kulang masama. Ako cari na ka. Oo. Sige. Apo. Uy, top secret! Ha, saan tayo kami ikaw? Uy, sumka na. Oo, oh, gamba. Ano po niya? Saan pa rin? Punta? Eh, siya ko yung auntie lah. Shanti niya. Wait, niya, pabula. Bila ka kaya auntie lah. Yeah, bila ka kaya auntie. Mana kita orang tahu? First true love to kaya auntie. Shhh. Gamba. Okay, sana. Cepat sana. Okay. Dilahirkan. Dilahirkan pada 23 Jun. Taklah formal sangat. Dilahirkan pada 23 hari bulan 6, 1960 di Kota Baru, Kelantan. Ha, Kak Yati ni anak sulung daripada 6 orang adik-beradik kepada pasangan... Shh, apa yang bising nangis buat ni? Kepada pasangan Faikah Muhammad Ghazali dan Muhammad Jaafar. Ha, tengok tu, baby tu comelnya. Ha. Ayah dia pun comel juga. Cikgu Hayati ni dulu ramai peminat. Ha, iyalah. Cantik kot. Memang ramai lah orang suka tengok. Jom tengok kat kelas macam mana orang ngorat dia. Jom, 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 jom. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, kita nak sambung. Okey, buka muka surat 38 berapa? 38. Cuba. Buka cikgu. Masa Melayu. Dah di token lagi masa Melayu bagi ni. 38. Berapa orang Melayu yang lain? Haa, nak buka ni buku gapo ni buku muzik. Cikgu ni kau buka muzik ya tu. Buku lain. Buku yang mana buku ya? Mana? Belajar orang lain, mana orang lain? Untuk cuba yang belajar tiap hari. Oh, mana ada sama tajuk lain, tajuk lain. Lain kok? Kalau tengok cuba yang kau mau? Lain lah. Cuba. Mana yang kau tu juga? Lain. Thank you.
sekarang kita tengok kartun pula. Bukan nak tengok Doraemon, tapi kita tengok perjalanan Cikgu Hayati semasa dia di sekolah dulu. Jom kita tengok. Masa tingkatan 4 dan 5, Cikgu Hayati ni dia bersekolah di Sekolah Ismail Petra, kompleks sekolah-sekolah. Kemudian Cikgu Hayati mewakili rumah dalam acara hoki pula. Tengok tu. Besar kan hoki dia main? Macam mana dia pegang tu saya tak tahu. Sekarang Cikgu Hayati pun lanjutkan pelajaran ke Politeknik Tengku Omar Ipoh Perak. Sorry, batuk pula. Dalam tahun 1978 hingga 1980 dalam bidang pengajian perniagaan. Suka berniaga. Tahun 1982, Cikgu Hayati dilanjutkan pelajaran dia ke Maktab Perguruan Teknik KL selama setahun dalam bidang perdagangan dan prinsip akaun. Wuih, hebatnya prinsip akaun perdagangan. Suka kira duit ni, mesti duit banyak kan? Siapa yang nak duit minta dengan Cikgu Hayati. Cikgu Hayati dia tamatkan pengajian pada November 1982. Lepas tu dalam masa yang sama, Cikgu Hayati dia dirikan rumah tangga pada usia 22 tahun dengan Abdul Rahim Nik Muhammad. Ding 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 ding. Selamat tu lagu raya kan? Macam mana lagu ni? Lagu kahwin. Macam mana? Dah lupa. Biarlah. Lupa. Sekarang tengok drama pula. Tengok drama yang ni lah pula kan. Korang ni asyik tengok cerita apa? Kimchi untuk awak lah. Apa ni, selemak untuk saya lah. Katil saya apa tak lembut lah. Benda lah korang tengok. Ngarut semua. Ni tengok yang ni pula ni. Okay. Jom tengok. Jom. Tu. Tengok perempuan dekat tengah tu. Siapa tu? Cantik kan? Itulah Cikgu Hayati masa muda. Cantik. Cikgu Hayati dulu ni pakai spek rupanya. Besarnya spek. Okey. Cikgu Hayati ni mula mengajar pada 3 Januari 1983 di Sekolah Menengah Puteri Jaya, Kuala Lumpur. Subjek yang diajar ialah prinsip akaun tingkatan 5. Tepi lah. Apa? Siapa ni kat depan ni pakai spek? Bawa kertas ni. Sibuk je. Di jalan tu. Kiri, kanan. Kenapa kita perlu kembang akaun? Tak tahu lah cikgu. Kenapa ya? Kalau tak ingat. Pada tahun 1988 pula, Cikgu Hayati bertukar ke Sekolah Menengah Wangsa Maju Seksyen 2. Beliau mengajar kemahiran hidup dan prinsip akaun. Tahun 1994, Cikgu Hayati bertukar ke Sekolah Menengah Taman Melati. Sekolah Menengah yang sebelah tu. Sekolah Menengah Taman Melati mengajar kemahiran hidup. Cikgu Hayati pernah menjadi ketua disiplin. Garang Cikgu Hayati ni. Budak-budak tu. Berani betul main belai lari tepi Cikgu Hayati. Tu. Kan dah kena padan muka. Pada tahun 2004, Cikgu Hayati bertukar ke Sekolah Kebangsaan Danau Kota. Ada lagi lah mamak ni duduk berjalan depan Cikgu Hayati. Tepilah pakai spek, pakai helmet. Kalau korang nak tahu, Cikgu Hayati ni bukan calang-calang cikgu tau. Cikgu Hayati ni hebat. Dia dapat APC 2 kali. Tahu tak APC tu apa? Anugerah
perkhidmatan cemerlang pada tahun 2002 dan 2012. Inilah Cikgu Hayati sekarang rupanya. Maintain cantik lah. Dan sama je dari guru sampai sekarang. Cantik je. Tengok tu. Masa ni Cikgu Hayati dah bertukar ke sekolah kebangsaan Taman Melati hingga sekarang. Cikgu Hayati nak pergi mana tu? Jom kita tengok dia nak pergi mana. Jom. Alia Sabrina, Batu Nazira, mesin sekejap. Buat apa kat sana? Ya, kita orang. Apa yang kamu sorokkan? Tengok sini. Oh, file ni ke? File ni sebenarnya. Cikgu nak bagi kat Cikgu Haziq. Sempena persaraan Cikgu tak lama lagi. Cikgu nak bersara? Yelah, kalau bersara cikgu boleh pergi ke Afrika pula. Asyik pergi Jakarta je nak tengoklah gajah dekat Afrika. Cikgu, kami minta maaf sebab tengok barang cikgu tanpa kebenaran. Tak apalah, cikgu maafkan awak berdua. Jadi murid yang baik. Okey, tolong berikan tiga perkataan mengenai Kak Yati. Caring, emak, sentiasa bersemangat. Comel. Bibi. Gegel, suka buat lawak. Lepas tu suka ketawa kuat-kuat. Baik, cantik. Apa? Siapa tahu makanan kegemaran Cikgu Hayati? Ayam goreng. Ikan keli. Kenal Cikgu Hayati tak? Kenal. Apulu. Nama apa? Nama apa? Ya. Okey. Cikgu Hayati the best lah. The best lah? Okey, lagi dua ada tak? Ada seorang yang apa, janji sedekah. Itu je lah. Cikgu Hayati tak? Mestilah kenal. Siapa tak kenal? Okey, tolong bagi tiga perkataan pasal dia. Okey, petua. Okey, thank you. Kenal tak Cikgu Hayati? Kenal, sangat-sangat kenal. Okey, tolong berikan tiga perkataan mengenai dia. Janganlah tanya soalan macam tu. Tiga perkataan. Ya. Kak Yati ceria. Okey. Kak Nat. Garang. Garang. Lagi? Garang. Bergaya. Bergaya. Dua ni satu mana, Cik? Okey, terima kasih. Okey, Kak Mary dengan Kak Wan. Apa benda je ni? Okey, tolong bagi tiga perkataan mengenai Cikgu Hayati. Kind-hearted, cheerful, energetic. Okey, kawan. I cannot think. Okey, is that your final answer? No. Okey, loving. Okey. Help. Satu lagi. Motherly. Cikgu Hayati ni dia seorang yang baik hati. Ramah. Dan juga mengambil berat tentang muridnya. Kenal tak Cikgu Hayati? Mana? Cikgu Hayati, kenal tak? Hmm. Boleh tak bagi tiga perkataan mengenai Cikgu Hayati tu? Cikgu Hayati nak pencen tu? Ya. Iaitu baik. Okey. Ramah sikit. Murah hati. Okey, masih. Kenal tak Cikgu Hayati? Kenal. Kenal tak? Kenal. Okey, boleh tak bagi tiga perkataan mengenai Cikgu Hayati? Perkataan. Cepat kan? Baik.
Baik. Baik hati. Gila-gila. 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 Satu lagi. Pemurah. Ha? Pemurah. Pemurah. Suka cinta hantu. Satu dia baik. Okay. Ya, suka bergurau. Hadiahnya lah. Lagi dia. Satu. Dia baik hati. Cikgu-cikgu tahun 1, boleh tak berikan 3 perkataan mengenai Cikgu Hayati? Saya dulu. Okey. Saya. Okey. Pertama sekali, pada Cikgu Hayati, tahun ni nampaknya rumah hijau tidak dapat mencapai apa yang telah gelar. Okey. Apa yang diharapkan. Tapi sumbangan Cikgu Hayati pada rumah hijau, tetap saya dan rakan-rakan saya di rumah hijau kenangkan. Terima kasih. Alright. Okey, yang lain. Yang lain. Cikgu Hayati seorang yang penyayang. Okey. Ramah. Lagi? Memahami. Ada lagi tak? Ada. Saya pertama sekali memang saya tak begitu kenal rapat dengan Cikgu Hayati. Kami jarang-jarang bercakap. Okey. Tetapi bila saya kenal dia dengan rapat, rupanya Cik Hayati seorang yang peramah, suka mencurahkan ilmu pada dia, pada saya dan cikgu-cikgu yang lain. Itu aja yang saya kenal. Selamat bersara, Cikgu Hayati. Okey, selamat bersara untuk Mamia, selamat bersara. Semoga diberi kesihatan yang baik. Happy selalu. Okey, we love you. Bye. Mudah aku melupakan dirimu di saat aku sendiri. Dilahirkan pada 23 Jun. Taklah formal sangat. Dilahirkan pada 23 hari bulan 6, 1960 di Kota Baru, Kelantan. Ha, Kak Yati ni anak sulung daripada 6 orang adik-beradik kepada pasangan... Shh, apa ni bising nangis buat ni? Kepada pasangan Faikah Muhammad Ghazali dan Muhammad Jaafar. Ha, tengok tu, baby tu comelnya. Ha. Ayah dia pun comel juga. Cikgu Hayati ni dulu ramai peminat. Ha, iyalah. Cantik kot. Orang ramai lah orang suka tengok. Jom tengok kat kelas macam mana orang mengorat dia. Jom. Okay, assalamualaikum. Tak. Tu ada ke? Tak. Cepat pula kan? Tak.
kajabi. Ibu iya. Okey, buka muka sat 38 berapa? 38. 38. 38. Jumpa. Gapo, cikgu. Bahasa Melayu. Dah di token lagi bahasa Melayu hari ni. 38. 38. Bapa kamu lain, aku lain. Ha, nak tuan ni buku gapo ni buku muzik. Cikgu ni kau buku muzik ya tu. Buku lain. Ni mana buku ni? Ha ni kau ni buku buku. Ada kau tu bidang ke? Mula dah mana belajar hok lain, mana hok lain. Untuk cuba mana ada sama tajuk lain lain kok lain kok lain lah.